Okay, so last topic for today. The manager as decision maker. Tadi kita dah lihat manager as planner. Ha, jadi memanglah tugas manager ni sebenarnya banyak. Ha. Sebab tu dia pun dibagi gaji banyak. Eh. Tanggungjawab. Okay. Uh, katakanlah contohlah. Kita ada problem dalam organisasi kita. Bila ada problem, kita kena kenal pasti what could be the causes. Bila kita kena pasti causes, causes tu pun macam-macam. Kadang-kadang kita ada kita kena pasti causes tu ialah uh, surface causes. Dia bukan root causes. Kalau bagusnya kalau kita dapat cari root causes which is kadang-kadang very -kadang difficult so root causes ni dia dia pergi ke dalam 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 dan root causes ni dia banyak berkaitan dengan behavior, behavioral. Pusing-pusing manusia jugalah. Ah, itu isu dia. Cuma yang kita nampak tu on the surface. Sebab tu kadang-kadang bila kita bila kita selesaikan masalah tu, masalah tu dia tak selesai. Dia akan datang balik-balik sebab kita tak selesaikan root causes. Kita hanya selesaikan surface causes. Okay. Memang it is very difficult to find the root causes. Kalau kamu satu hari kamu nak buat PhD, kalau tajuk PhD kamu root causes, kalau kamu boleh dapat, that is the PhD. Sebab hakikatnya memang susah nak, nak cari. You have to go very deep, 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 deep yang kebanyakan orang mungkin tak sampai ke that kind of deep tu lah. Dia bergantung kepada maklumat yang kita ada lah eh. Okay, katakanlah contoh root causes kita dia ada isu KPI. KPI tak capai. Okay, tak capai. Jadi kita kena kena tanya lagi. KPI itu tak capai kerana apa? Uh, okay, mungkin sebab dia ada kaitan dengan uh, kelemahan pengurusan. Okay, bila kita kata kelemahan pengurusan tu kita nak kena cek balik apa isunya. Mungkin dia akan ada isu salah menyalah. Lah. Pihak manager kata uh, pekerja salah. Uh, Uh, pekerja kata manager yang tak ni mungkin katakanlah ada kelemahan daripada segi individu kita kena tengok balik kelemahan tu daripada segi apa okey individu tak perform kita tengok balik di diagnosis solution dia kita dapati uh, kalau misalnya kita tak tak dapat dia punya root causes kita tak akan dapat menyelesaikan masalah tu permanently. Mungkin masalah individu tadi, Uh, dia punya inadequacy tadi kerana dia punya working condition. Working condition dia tidak uh, tak bagus. Maksudnya orang bekerja dalam keadaan tak selesa. Panas sangat ke, sejuk sangat ke, berhabuk ke. Yang maksudnya dia komplain, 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 komplain. Uh, pihak pengurusan tak buat apa-apa. Jadi at the end of the day, pekerja tadi demotivated. Uh, jadi pusing-pusing pun kalau kita menyalahkan individu tu kata kalau kita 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 dapati individu tersebut dia ada kelemahan kita pergi hantar dia training well dia balik training pun sama juga sebab bukan isu training yang jadi isu isu dia lah working condition ha, ah, jadi kita tak tackle the actual reason tadi okay then kata kalau kita dah kenal pasti then kita we need to make decision jadi inilah yang kita nak pergi kepada topik ni. Manager. Tugas manager salah satu tugas utama dia ialah making decision. Decision ni siapa pun kena buat dalam hidup dia. Tak kira lah dia tak jadi manager ke. Kita tiap-tiap hari buat decision. Kita kata kelas lepas ni, lepas habis kelas ni kita akan make decision. Nak pergi lunch. Nak pergi lunch ke, nak masak ke, nak apa ke. Itu ialah contoh decision lah. Tetapi decision yang kita buat ni, kalau kita ni single, decision dia tak melibatkan ramai orang. Kalau kita ni berfamily, dia mungkin melibatkan family kita saja. Tapi isu dia bila manager buat decision, decision dia akan mempengaruhi company. Maksudnya ramai orang. Jadi man manager ni have to take, uh, kita panggil, uh, have to be very uh, cautious about making decision supaya dia tak buat bad decision lah. Dia akan ada impact kepada organisasi dan even worse lah. Mungkin kalau dia buat decision berdasarkan orang politik. Dia melibatkan satu negara. Boleh jadi bermasalah kerana dia punya kepala seorang dua. Itu contoh lah. That's how very important to make a better decision. Okay dia ada bila kita kata decision tadi dia ada misalnya forces external environment external environment biasanya akan timbulnya opportunity dan juga threat yang manager tu kena aware external external environment ni maksudnya external competitor ataupun luar daripada organisasi kita tetapi di dalam organisasi sendiri pun boleh timbul juga isu opportunity dan juga threat ni kerana isu resources. Biasanya isu penggunaan resources yang tidak mencukupi. Kalau yang external environment tu ialah isu competitor yang kita nak tak nak pun kita kena face juga. To deal with opportunity and threat, manager must make decision. Okay, decision ni tadi, dia must select one solution. Mungkin ada banyak alternatif, tetapi dalam banyak-banyak tu kita kena pilih yang satu yang terbaik. Jadi ini Inilah yang berkaitan dengan decision making tadi. Okay. Uh, decision making proses, dia melibatkan uh, manager tadi respond kepada opportunity dan threat. Lepas tu, dia analyze option, pilihan yang ada. Making decision dan mengambil tindakan untuk me, kita kata decision tadi, dia melaksanakanlah apa yang dia telah pun putuskan. Okay. Tujuan dia satu, ialah untuk improve the situation. Okay. Decision in response to threat. Sekiranya kita tak threat tadi, ancaman, sekiranya kata as manager dia buat tak tahu. Jadi lama kelamaan, threat ni dia akan menjadi besar, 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 besar yang mungkin mungkin akan eat up uh, the company in term of competitive advantages dan sebagainya. Akhirnya company itu akan jatuh merudum produk dia tak laku dan sebagainya. Jadi sebab tu track tu kita kena ambil serius. Okay. Dan bila kita sebut decision ni, dia ada yang dipanggil good decision dan juga bad decision. Kadang-kadang pun susah juga nak cakap good ataupun bad decision. Sebab apa? Bila kita buat decision, sometimes kita buat berdasarkan maklumat yang sedia ada. Okay, kita buat berdasarkan maklumat sedia ada. Tetapi over years Okay, over the time Mungkin environment tu telah berubah Tiba-tiba dia tak suit lagi dia punya uh, Decision yang kita buat Itu yang kadang-kadang dikategorikan sebagai bad decision Tetapi kadang-kadang ada juga orang yang buat stupid decision uh, Contohnya lah Kata kalau orang dah bagi pendangan Dia buat juga Dia tak nak dengar pandangan orang lain uh, That could be uh, Could be stupid ataupun bad decision tadi Itu berlaku dalam dunia bisnes Okay. Even kita kata Steve Jobs tadi Steve Jobs pun dia uh, make bad decision Ada yang dia make bad decision during uh, Sebelum dia jadi uh, successful Jadi benda-benda ni berlaku okay. Cuma tinggal lagi mungkin dia punya bad decision tadi uh, Good decision tu lebih besar daripada bad decision Jadi orang tak nampak sangat lah okay. Jadi benda ni berlaku Jadi sebab tu saya kata dia susah juga nak cakap sama ada kita sebagai manager have made bad or good decisions sebab it it is a matter of time time will determine whether our decision be, uh, bad ataupun tidak tetapi yang lebih penting bila kita buat decision kita buat decision tu bukan berdasarkan uh, pandangan peribadi semata-mata we have assess all the information and dan sebagainya then only ha, jadi itulah yang dalam topik ni dia nak cerita pada kita we need to go through through a proper process before making decision program decision tadi dalam planning kita dah sebutlah ada yang kita panggil uh, routine ataupun uh, yang kita panggil uh, plan berdasarkan routine work jadi ini program decision tu samalah kita kena decide berdasarkan uh, berdasarkan kerja yang sedia, sentiasa ada. Contohnya pembelian uh, office supply sebab office kita kan running. Jadi mungkin every 2 uh, 3 month kita kena uh, stock kita punya supply. Jadi kita kena buat keputusan. Uh, jadi manager tu kena kena decide uh, berapa banyak nak beli daripada mana kita nak beli dan sebagainya. Itu ialah routine decision, Okay, Ada yang dipanggil ad hoc tadi. Ad hoc planning Ha, jadi ini kadang-kadang timbul masalah ada perkara-perkara tertentu yang kita tak jangkakan tetapi whatever it is, manager must also make decision. Orang nak tunggu dia. Okay. Classical model of decision making. Yang model yang very classic, yang maksudnya very common ni, apabila kita ada all information. Bila kita ada all information, it is very easy. Contoh, eh, classical model tadi. Kita assume kita ada all information. Information tu ada, apa yang kita perlu buat, kita kena list all the alternative consequence. Lepas tu kita rank alternative tadi, kita ada macam-macam proses. Nanti bila kamu buat, kamu punya capstone project tu, master project 1, master project 2, kalau dalam project management ni biasanya kadang-kadang kita buat lebih kepada opinion questionnaire nanti pun uh, ialah assignment kita pun mungkin ada bentuk questionnaire dan sebagainya dan dalam questionnaire itu kan ada likert scale 1 2 3 4 5 kenapa kita buat likert scale tersebut kerana salah satu tujuan dia kita nak rank ranking nanti bila kita ambil average ataupun mean kita akan dapat ranking daripada situ kita boleh rank yang mana yang duduk dekat ni dan akhir sekali kita buat conclusion uh, Most critical factor Top 10, top 3, top 5 Kan orang suka macam tu Ialah apa The lowest uh, factor ialah apa Jadi ada faktor yang tidak include dalam kita punya uh, Kita punya finding tadi Ada yang kita include Kenapa? Kita dah buat uh, analysis uh, Itu contoh Dan kalau kita terpaksa memilih satu saja, For sure lah kita pilih yang paling yang atas ni nombor satu. Sama juga macam kita kata tender. Dalam tender pun sama. Kalau ikut betul-betul lah. -betul, tender punya evaluation kan kita ada banyak kriteria. Kriteria dan semua kriteria tu ada score-scoring dia. Kalau betul-betul kita evaluate. Kita akan come out with top three ke. Dia punya penender yang sepatutnya the best. Tetapi... Kadang-kadang isu dia, dia ada political issue Itu, itu satu hal lah. Kalau betul-betul kita evaluate berdasarkan kriteria tersebut, kita dah dapat tahu yang mana yang the best uh, kita kata uh, bidder lah. Uh, jadi kita decide. Sebab kita tak boleh ambil lebih dari satu. Itu contohnya. Administrative model. Uh, tadi kita dah sebut tadi uh, classical model. Yang ni ialah administrative model. Administratif model ni uh, Dia ada tiga konsep ni Bounded rationality Incomplete information Dengan satisfied Satisfying Apa maksud Bounded rationality Bounded rationality ni maksudnya Kadang-kadang kita ada Large number of Alternative and information Kita ada maklumat terlalu banyak Macam mana kita nak pilih Kadang-kadang oh, Tak boleh nak pilih eh banyak sangat maklumat. Dan bila kita nak buat pemilihan tu, dia mungkin memakan masa yang lama. Dia jadi pening. Terlalu banyak. Dan kita tak boleh nak buat decision, contohnya. Because of too much information, too short of time, dan sebagainya. Itu boleh jadi macam tu. Okay? Yang seterusnya. Uh, incomplete information. Uh, incomplete information pun dia ada maklumat-maklumat yang kita perlukan Tapi dia tak ada Not available Jadi itu yang jadi masalah Bila incomplete information tu Dia meningkatkan risiko Dia akan put risk on our decision Kalau kita buat decision yang salah Habis kita Because of uh, maklumat tadi Tidak jelas, ambiguous pun boleh jadi Ataupun kita ada terlalu banyak masa yang suntuk Sengkat Information tersebut mahal. Mahal kenapa? Kerana kita kena beli. Itu nah, yang saya kata tadi kan information sekarang ni ada orang control. Bila kita nak beli, kita kena bayar dengan harga yang mahal. Contohnya kita, information berkaitan dengan GIS. Yang kita kena guna satellite information. Jadi benda-benda satellite ni memang agensi-agensi tertentu je. Kalau kita nak dapatkan maklumat daripada dia, kita kena bayar dengan harga yang mahal. Then only we have certain data Then only we can process Untuk dapatkan Kita buat Any decision Okay Jadi kadang-kadang kita tak ada uh, That kind of cost untuk bayar Itu pun jadi hal Incomplete information tadi Tadi kita dah sebut tentang uh, Isu dia Banyak maklumat yang Tak Tak jelas uh, Tak cukup Ataupun ada Tapi Mungkin kita pun Tak sure Exactly what kind of information is that? Uh, okay lepas tu uh, dia ada issue time constraint ataupun money tadilah eh, yang kita perlu bayar untuk dapatkan certain certain information Satisf uh, satisfying satisfying ni dia basically maksudnya kita buat decision berdasarkan anggapan kita yang uh, kita kita panggil apa ala kadar lah. Kita panggil ala kadar yang kita rasa reasonable lah. Yang berpuas hati. Itu yang timbulnya perkataan sampling. Kita ambil sampel. Kita tak boleh test semua. Kita tak boleh rasa semua tapi kita ambil sampel. Hopefully produk-produk yang lain tu dia sama. Dia punya spek dia berdasarkan sampling tadi. Jadi berdasarkan sampel tadi kita buat decision. Itu contohlah. Ini yang dipanggil minimum requirement. Okay. Decision making step ha, Jadi kalau kita nak Buat decision Kita tak boleh berdasarkan pandangan kita Berdasarkan mimpi-mimpi kita saja Dia ada step by step approach Contohnya ini yang Standard punya Pertama sekali Step yang pertama Recognize need for decision Kenapa kita perlu buat keputusan Tiba-tiba Bos kata Oh kita nak kena buat benda ni Kenapa tiba-tiba pula Dia ada keperluan tak Mungkin ada keperluan. Contoh, kita nak kena buat keputusan sama ada kita nak pakai sistem apa-apa kerana apa? Mungkin uh, tahun depan uh, kerajaan dah sebut kita mesti ada uh, ISO contohnya. Jadi kita kena decide ISO tu nak buat bentuk macam mana. Uh, ataupun harga barang akan naik dijangka naik tahun depan. Jadi kita nak kena, nak kena decide, kita nak kena procure ataupun tidak uh, Dia punya resources tersebut Kalau tidak, tidak ada keperluan, tak perlu nak buat decision tersebut Contoh, frame the problem Frame the problem ni maksudnya Kita kena uh, pastikan Yang masalah tu memang exist, real Dia bukan macam spekulasi Kadang-kadang ada hearsay orang kata oh kita ada masalah ni. Ya eh, betul ke masalah? Kadang-kadang bila kita tengok satu benda dari satu pandangan saja kita rasa macam dia bermasalah tapi sebenarnya dia masalah kecil je. Tak perlu nak buat uh, decision yang besar-besar kita tackle dekat unit-unit tertentu selesai. Nah, itu contoh. Sebab tu dia penting untuk kita decide is it real problem. Kadang-kadang problem tu hanyalah pandangan Uh, daripada satu angle saja. Dia bukan menyeluruh. Sebab tu kita nak pastikan uh, masalah tu memang wujud. Uh, kita framekan dia tu maksudnya kita tak nak masalah tu dia grow bigger. Kadang-kadang dia bermula daripada masalah yang kecil. Tiba-tiba dia jadi besar pula. Dia macam kisahnya macam orang renovate rumah lah. Kita kadang-kadang nak renovate dapur je tapi bila dah during renovation tu eh kita nak tambah ni sikit tambah eh jadi besar pula. Padahal masalah kita masalah dapur je. Tiba-tiba nak tambah bilik, nak tambah belakang lagi sidai kain lama-lama hmm, jadi uh, masalah tu tak selesai. Generate and access alternative. Kita kena list out all alternative tak kiralah berapa banyak ke supaya kita nak ambil yang terbaik choose among alternative what is the best sebab kadang-kadang alternatif yang terbaik tu bukan dia yang murah eh sama dengan macam tender kadang-kadang dulu-dulu kita dulu-dulu punya perception kita cuba nak ambil lowest bidder tapi bila kita ambil lowest bidder tengok-tengok ah banyak masalah lah. kontraktor ni rupanya tak mengambil kira banyak benda kira pun silap patutlah harga murah jadi nanti nak asyik WO je kita nak kena Tambah we all, jadi banyak juga. Jadi kita tak nak. Jadi the best. The best tu maksudnya, semua kriteria tadi, uh, kita dah ambil kira. Implement chosen alternative. Kita implement dan bila implement, macam saya kata tadi, tak semua plan kita akan menjadi 100%. So, kita kena measure, lepas tu kita kena uh, lesson learn tadi, lepas tu kita kena recalibrate. Maksudnya, sebab tu dia ada dia ada loop ni, dia akan pergi balik. Pusing balik. Sampailah benda yang kita buat tu ataupun projek yang kita buat tu selesai. Kalau kita buat projek okeylah sebab projek tu dia ada time limit, dia ada starting dengan ending. Tapi bagaimana pula kalau kita managing non ending punya bisnes macam contoh universiti kan. Dia tak habis-habis itulah jadi tetapi benda ni dia dia akan go on juga itu yang kita panggil continuous improvement. Okey, jadi yang ni satu hingga a uh, ni kita dah sebut tadi. Cuma ada dia punya detail dia criteria to evaluate pro and con alternative tadi. Ah uh, alternatif pula kita kena tengok. Dia dia ada isu legal tak? Kadang-kadang kita nak come up dengan satu solution dia ada isu legal daripada segi uh, dia tak comply dengan law. Contohlah kita ambil contoh eh Uh, ketum daun ketum dengan uh, dengan ganja di beberapa negara di US contohnya di, di Canada even di Thailand ganja ni dah menjadi satu benda yang legal for medical purposes kerana ganja ni dia ada benda yang chemical compound yang kita panggil THC dengan uh, CBD THC tu yang membuatkan kita high Manakala CBD tadi, dia ada medical property. Untuk orang yang sakit uh, sarah saraf semua, jadi ganja ni dia ada chemical compound yang very good. Dia react dengan human punya receptor very well. Tetapi kalau kita uh, terus klasifikasikan ganja ni sebagai benda yang kita kata additive tu tak boleh nak ni, jadi selama-lamanya kita rugi. Sebab rupanya dia ada dia punya medical component. Jadi di negara-negara macam US semua. Tapi isu dia kita kena separate dia punya chemical tadi. Melalui R&D. Cuma di Malaysia ni kita belum lagi ke arah nak legalize untuk medical purposes. Sebab tu ada orang yang claim uh, dia gunakan untuk medical purposes. Dia pun kena penjara. Sebab sama dia punya kita panggil treatment dia, dia masih lagi benda terjadi illegal itu contohlah. Eh. Jadi kalau kita nak come dengan produk yang based on ganja, jadi jangan, jangan kita buka company kat Malaysia lah. Eh. ada memang yang company-company orang Malaysia yang buka di UK. Sebab UK benarkan benda tu. jadi itu contoh. Kita kena tengok legal basis. Kena tengok ethical atau tidak. Kadang-kadang kita ada stakeholder ataupun shareholder. Jadi bila kita buat keputusan keputusan tertentu shareholder kita yang pemegang saham tadi tak happy. Walaupun kita buat decision tu untuk kebaikan kita rasa kebaikan company tapi itu not good. Kemudian economic analysis, cost benefit analysis kita kena buat. Kemudian practicality untuk achieve kita punya goal, mission dan vision juga. Jadi kena ada. Jadi yang ni kita dah sebut tadi sampailah step nombor ah ni pun kita cover okey alright cognitive bias jadi bila kita buat keputusan dia melibatkan pemikiran kita kena berfikir kita kena berfikir fikir fikir tetapi kadang-kadang dalam kita berfikir tu ada juga dia punya bias dia dia bias ni maksudnya dia ada tendency ke arah ke arah satu benda yang maksudnya kita bila kita buat keputusan tu keputusan kita tu mungkin tidak seadil-adilnya ataupun tidak 100% betul. Sebab tu kadang-kadang kita bila kita buat keputusan dia ada rule of thumb. Kan biasanya orang bagi tip kita rule of thumb. Biasanya orang-orang yang lama dia bagi tip uh, you follow ini je. That is the rule of thumb. Uh, rule of thumb ni ialah example of a bias. Tetapi tak semua benda, dia boleh pakai benda tu. Dia hanya, kalau secara generalnya betul. Tetapi kadang-kadang dia ada, kita kena customize juga uh, untuk perkara-perkara tertentu. Uh, itu jadi isunya. Okay, systematic error, kita tengok. Contoh cognitive bias tadi, beberapa type di mana kadang-kadang pemikiran kita tu, dia jadi berat sebelah. Contohnya prior hypothesis. Ini kalau kamu buat thesis. Kalau kamu buat thesis di kita punya school, kita tak banyak, kita tak banyak guna hypothesis. sebab kita engineering memang tak guna, tapi social science yes. Dia akan start dia punya thesis dia dengan hypothesis. Jadi dia kena buktikan yang hypothesis dia tu tidak betul. Hypothesis ni maksudnya anggapan awal dia beranggapan bahawa sia sekian-sekian jadi dia kena cari bukti pula bukti yang anggapan dia tu tak betul ataupun betul ha, jadi bila dia dapat bukti ha, jadi maksudnya akhir sekali dia dapatlah dia boleh buat conclusion sama ada benda tu betul atau tidak kemudian yang kedua ialah representative representative ni ialah sample ha, ni yang contohnya macam kita buat questionnaire dalam kita punya project management punya thesis ni biasanya banyak kita buat jenis kuesioner ataupun interview itu cara paling mudah lah eh. Bila kita buat kuesioner, kita tak boleh pergi tanya semua orang. Kita hanya ambil sampel. Apa maksud sampel? Sampel ni maksudnya kata kalau kita ada responden kita sepatutnya seribu orang. Uh, ni ialah orang yang terlibat dengan apa-apa benda yang kita nak tanya 1000 orang. Kita tak boleh pergi tanya 1000 orang, mati matilah ya kita sebab dia dia ada kos dan masa. Kalau bagusnya kita tanya 1000 orang tu. Tetapi boleh tak kita tanya hanya 10% daripada 1000 orang tersebut. Jadi apa maksudnya 10%? 10% kalau 100 orang. Jadi kalau kita tanya orang yang ke 101, 102, 103 jawapan dia yang 101 102 sampai 200 pun dia akan fall dalam pattern yang sama. Ha, itu yang kita panggil representatif. Sebab tu dalam hidup ni sebenarnya kita tak perlu ambil keseluruhan sampel. Kita ambil uh, representatif pun dia, dia dia dah boleh. Sebab tu bila kita buat analisa memang daripada sampel kita memang akan ada yang dipanggil outlier. Outlier ni maksudnya eh jawapan dia memang pelik daripada lain. Jadi dalam uh, dalam analisis kita buang tau sampel tu. Kita tak payah pakai sebab dia pelik. Kadang-kadang mungkin orang tu jawab dengan saja-saja je. Dia jawab semua satu. Sedangkan yang lain jawab mungkin dalam 4 atau 5 ataupun 3 4. Tapi yang dia ni semua satu-satu sebab dia malas. Jadi kita janganlah ambil jawapan itu sebab dia itu dipanggil outliers. itu uh, contoh representatif. Tetapi macam saya kata tadilah, kalau bagus, ambil semua. Tapi isu dia, kalau ambil sampel dan memadai, that should be okay lah. Illusion of control. Illusion of control ni maksudnya, kita beranggapan kita boleh control benda tu. Sebab tu yang kita buat decision. Tapi akhirnya, kita dapati benda tu out of control. Jadi macam kita punya politik sekarang ni jugalah kan. Jadi kadang-kadang, apa yang berlaku dengan politik Malaysia ni sama ada persekutuan ke negeri ke, jadi dia they, they, they make decision They thought that Oh kita boleh control Tapi tengok-tengok Alamak getting worse uh, We never know and Escalating commitment Escalating commitment ni maksudnya Kadang-kadang Kita dah commit Untuk uh, Kita dah commit resources Untuk buat satu benda Bila kita commit resources Dia uh, Maksudnya kita kena Commit more and more and more and more Sebab kita dah dah maksudnya sebahagian uh, kaki, sebelah kaki kita dah masuk ke ke ni contoh macam example lah macam kamu dah buat decision untuk buat master degree dalam project management ha, itu itu kamu dah make decision tiba-tiba selepas satu semester belajar alamat kamu kata alamat this is a bad decision tetapi what to do mungkin kamu kata eh dah satu semester dah duit pun dah banyak habis jadi kalau nak nak backup ah, kalau nak nak tak nak sambung rugi pula. Jadi kamu komit lagi semester yang kedua. Semester yang kedua pun fikir lagi, eh aku ni buat decision salah ni aku eh banyak masa weekend semua tak ada masa lah nak pergi pergi kenduri every weekend ada, ada kelas lah everything contohnya lah kan. Tetapi macam mana pun bila dah masuk second semester tu you commit more sebab at the end you nak finish juga. Uh, this is classic example. Kalau benda tu successful tak apa. Tapi kadang-kadang ada benda yang kita kata kadang-kadang tak successful dalam certain certain project eh. Bila dia kita commit more resources more resources tapi project tu tak ke mana juga. Jadi dalam bisnes kadang-kadang orang cuba nak buat satu satu bisnes baru dia dah put a lot of money. Contohnya macam macam example apa tau. Uh, Dyson. Kalau kamu ingat Dyson. Dyson ni ialah pengeluar uh, kita panggil vacuum cleaner yang jenis yang futuristik lah. Dia tak pakai dia tak pakai banyak blade lah, kipas angin lah. Ini cari kat Dyson. Kat Dyson ni, dia dia punya bos, dia nak keluarkan electric car electric car. Ah, uh, dia dah ada prototype semua dah. You know what? What happened is that last year, dia punya bos kata dia abandon electric car. Sedangkan dia dah spend US 1 point something billion. Mungkin billion ringgit, Bilion billion dollar untuk develop that prototype. Dia dia almost nak nak siap dah pun. Tapi dia abandon sebab mungkin dia tengok orang lain pun uh, Buat electric car Gila-gila syarikat yang memang Sedia ada memang car manufacturer Sedangkan dia Dyson ni bukan uh, Syarikat ni cuma dia ni kreatif lah Dia, dia, dia cuba try to buat satu benda yang uh, Lain sikit daripada orang Tapi at the end of the day Tak berjaya juga uh, Sampai ke tahap itu Cuma mungkin sikit lagi kalau dia Tapi mungkin dia pun dipikir juga kalau dia spend lagi mungkin dia perlukan lagi 1 bilion tapi adakah nanti at the end dia orang akan beli kereta dia sedangkan kompetitor pun banyak kereta yang lebih murah. Nah, itu contoh eh. Itu contoh decision making berdasarkan jenis-jenis uh, tertentu. Okey, kemudian uh, group decision making. Okey. Many decisions are being made in group setting. Ah. Jadi, group tend to reduce cognitive bias Tujuan dia apa? Bila kita buat keputusan ni secara berjamaah Ataupun secara lebih ramai Bermuafakat, whatever Keputusan tu nampak uh, mungkin lebih adil lah Sebab dia mungkin dia melalui proses uh, Pro and con Mungkin ada argument dan sebagainya sebagain -bagain Itu dia punya thinking Tetapi, kita kena be careful Tentang group punya decision making ni ada contoh yang kita panggil group thinking, group thing. Group thing ni kadang-kadang kita punya bos dia panggil kita pergi meeting. Sebenarnya meeting tu dia dah dia dah ada keputusan dah. Cuma dia tak nak buat keputusan orang kata dia buat keputusan sendiri. Jadi kita ni ahli-ahli mesyuarat ni sebenarnya pergi ke mesyuarat tu sebagai rubber stamping aja. Ha, ini pun banyak berlaku kita pergi kepada dalam mesyuarat tu kita sebut apa yes boss yes yes takkanlah ada orang nak nak uh, bangkang boss pula kan nanti kita je bangkang orang lain tak bangkang oh jadi satu masalah ha, itu contoh jadi ada juga masalah kat situ grup thinking ni kadang-kadang dia jadi macam rubber stamp okey yang seterusnya uh, devil devil adv advocacy devil adv advocacy dialectical Uh, promote diversity. Kita tengok raja ni. Uh, uh, devil. Devil ni maksudnya setan lah. Eh. Maksudnya apa tau? Ni macam contoh uh, di dalam mesyuarat tu, ramai-ramai orang tu, ada orang yang bagi pendapat. Uh, bagi pendapat yang lainan. Alternatif. Kerana apa? Kerana kita nak buat decision. Kita tak boleh misalnya ikut cakap bos tadi ada orang yang dia jadi macam orang jahat sikit lah. Ataupun kita kata pembangkang lah macam dalam parlimen. Apa-apa yang bos cakap, pembangkang mesti akan dia dia dia, dia bangkang. Kadang-kadang sebenarnya bagus juga bila dia bangkang tu, kita open up peluang untuk kita lihat things at a bigger picture. Supaya kita tak salah make decision. Itu maksudnya. Jadi dalam group punya decision making, kita boleh ada benda macam ni. Ataupun kalau tak ada macam ni, dialektik. Uh, dialektik ni maksudnya kita bagi alternatif. Alternatif satu, dua, tiga, empat dan masing-masing kita pecahkan kepada group. Okay, group ni uh, debate. Uh, macam kita buat uh, debat pula. Lah. Debat perdana misalnya. Ada yang kita panggil penyokong, pencadang dan sebagainya. Masing-masing argue. Uh, jadi tujuannya satu untuk dapatkan the best. Okay. Itu so, contohlah. Eh. Even dalam group Group punya decision making pun kita boleh buat macam tu Okay Jadi yang uh, creativity ni Jadi kita punya slide ni akan habis pada sini saja. Uh, creativity dan sebagainya ni Saya tak nak masuk Sebab uh, uh, Creativity ni dia ada satu topik yang last sekali uh, Bukan topik yang ketiga dia pasal creativity Cuma kita We know that cognitive biases affect nearly every decision we make, and in the world of business, people need to make important choices every day. Often, these choices must be made without delay and have broad, far reaching consequences. How can we make sure that our choices remain rational and objective? And free from our potentially harmful cognitive biases. As it turns out, there is a system, but it's a lot more like a process or a habit than a magic bullet. New research has shown that the world's best managers can overcome biases and reliably make effective decisions by following an approach called diligence based strategy. Doing business in the 21st century isn't easy. No matter the industry, most organizations will eventually face a crisis. Maybe new competitors will appear out of nowhere, or an existing brand will try to carve out a slice of your customer base. Today's competitive conditions are forcing organizations to strategize and act quickly. Thus, it's easy to see why many companies scramble to create a revolutionary new strategy to cope with crisis, conducting market research, analyzing trends, and evolving the core business model. But this is the wrong approach. Following the traditional big strategy approach leaves room for more errors in judgment, particularly during crisis. Instead, organizations should rely on diligence based strategy by turning their attention to a small number of ordinary business activities like sourcing inputs, managing customer relationships, and developing the right people. Diligence is about focusing on the fundamentals. By optimizing their operations, organizations can promote the conditions that allow for better, more thoughtful, long range strategies to emerge inductively. Developing diligence requires a different type of thinking. The best executives attend relentlessly to what they can control, they rely more heavily on measurement and empirical evidence and less on opinions or persuasion. Think of baseball executive Billy Bean, who set a famous precedent by using advanced statistical analysis overthrowing the more traditional methods of evaluating baseball talent the moneyball phenomenon has motivated a new surge of interest in optimization many companies now find that big data can reliably inform their decision making as an executive your primary task is to know the levers that drive business performance and to pull those levers to identify fundamental activities ask yourself this does mastery of this activity contribute significantly to the performance of the company? And can the activity be reliably measured and monitored? Companies should only have a handful of fundamental activities, like sourcing inputs, managing the supply chain, or serving customers. It is only after isolating the company's fundamental activities that the work of optimization can occur. Most importantly, managers should use every available technology and data source. To compile information on the company's activities, it's easy to go astray when decisions are made based on emotional responses or incomplete information, which are a natural occurrence during a competitive crisis. Diligence based strategy allows companies to systematically focus on what matters most, improving the fundamental operations that lead to success. To find out more about diligence based strategy, decision making in organizations, and cognitive biases, Please read California Management Reviews, special issue on behavioral strategy, volume fifty-nine, issue three. Okay, yeah. Okay, to contoh contoh bagaimana decision making, tu nilah. Okay, uh, stop.